Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang mulia, hari ini Tok Wan nak masak ikan jenaha, masak goreng belada. Pahala kongsi bersama. Jom. Pahala kongsi bersama. Okey, isi ikan jenaha, Tok Wan nak buah garang kunyit dulu. Sebab kita nak goreng dia, kena buah garang kunyit. Kita buah garang. Sebab kita goreng dah. Kita buah sikit tepung jagung. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buah dia dari semasa ke semasa lah, nak bagi dia rata. Okay, tepung beras pun kita buah juga, nak bagi dia rangup di luar, lembut di dalam. Golek dia lah tu lah. Kita buruh sebelah dulu, lepas tu kita buruh sebelah lagi. Kita buruh lekas ni. Siap garang kunyit. Kita panaskan minyak untuk goreng ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bila minyak dah betul-betul panas, kita goreng dia seekor keping demi sekeping. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil-sambil duduk tunggu ikan tu masak, ha, kita tengah nak tangan ni. Cabai sili api. Bismillahirrahmanirrahim. Sejarah. Ha, tengah belah tu lah. Kalau nak pakai blender pun boleh juga, tapi jangan bagi haluslah. Kasar-kasar je. Ya, kita peracur dia lebih kurang balas ni lah. Ha. Ini baru yang rasa dia sedap. Kita asingkan dia dulu. Ini terpulang lah nak makan. Makan pedih ke, tak nak pedih ke, ha, ikut cita rasa. Bawang putih pun tanya juga. Katok dia sikit-sikit. Ha. Banyak dia bagi separuh hacur je. Kita kecilkan saiz dia.
dia akan jadi belah ni lah. Dia tak acuh sangat, tak kasar sangat. Ha, ini wow, sedap buat sambal belada. Okey, kita perasing dia dulu. Senang nak buat kerja lagi. Kita buat air belacan. Ha, dia pelancar, belacan ni penting ni, ha, dalam sambal belada. Ha, bila kita dah agak masak, kita boleh hakik dia, hak mana garing-garing tu. Ha, kita kena hakik dia pelan-pelan, tak boleh duduk kosek sangat. Dia hacur. Ha, ni kalau kita kosek lebih-lebih, dia jadi pecah malah ni. Okey, yang mana agak garing sikit, kita boleh hakik. Isi ikan ni dia sensitif sikit. Ha, dia lembut. Dia tak boleh duduk kosek banyak-banyak sangat. Ini pasal dia buat, kita buat goreng belada aja. Sekarang Tok Wan nak mula buat sambal belada versi Tok Wan. Kita tumis bawang besar yang lebih kasar. Kita tumis dia bagi agak garing sikit. Senang je buat ni, semua boleh try sok. Kita buh bawang putih yang kita lenyek-lenyek tadi tu. Ha, kita soh dia. Ha, ni cabai merah besar. Kita lenyek-lenyek dia juga. Ha, kita soh dia. Ha. Cabai Melaka orang panggil, cili api pun panggil. Bismillahirrahmanirrahim. Ni yang dia punya power ni. Sambil-sambil tu kita selawat lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahillazi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Kita kocer dia, bagi cabai dia ni masak, betul-betul masak. Ha. Wow, dia sedap. Ni tomato sauce. Kita masuk tomato sauce. Nak bagi dia kuah dia sedap. Nak buh tak apa, tak buh tak apa. Sos cili pun kita buh juga. Nak bagi kuah dia pekat, masam-masam, manis-manis, pedas-pedas semua ada. Ni pun Tok Wan tak lupa juga buat sos tiram sikit. Ni jangan lupa air belacan tadi. Kalau tak ada belacan ni, tak om lah orang kata. Oh, dia dah naik bu lah. Masukkan sedikit peminat Tok Wan, gula kawung. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tambah air sikit, nak bagi gula dia hacur sikit. Kita masukkan sedikit garam. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa was-sami'ul 'alim. Ni tak berani buat banyak. Ikan tadi ada garam. Ini bawang merah besar, kita iris bulat-bulat. Nak bagi dia ada manis-manis sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Okey, sambal belada Tok Wan dah pun siap. Sekejap kita nak tabur atas ikan. Jom. Tu dia. Tuan-tuan boleh cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak tusun dia dulu.
Nah, jadi kita nak buah kuah dia. 6. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba dia belah ni lah. Alhamdulillah. Okey, untuk aroma dia, kita bawa daun 5 perut. Nah, nanti bila kita katuk dia, dia akan naik bu lah. Masya Allah. Wah. Sedapnya. Sama-sama. Ini nasi ya. Sama-sama. Sama-sama. Terima kasih, Tok Wan. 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 Sama-sama. Eh? Terima kasih, Tok Wan. Sama-sama. Terima kasih, Tok Wan. Sama-sama. Terima kasih, Tok Wan. Sama-sama. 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 Sama. Nah, kakak ada apa lagi? Sama-sama. Ha, buka ni eh. Kita isi lauk. Ha, buka, buka. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Wah. Sini eh. Ha, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama. Sini eh. Wah. Sama. Tak nak sayur pun. Jika ikan ada tulang, tulang dia besar-besar. Ini tak ada, ini. Ini ya. Terima kasih, Tok Wan. Hai. Sama-sama.